Okay, mari kita try. Ais krim durian D24. Konveksi ais durian. Okay, siapa nak ini mangsa? Siapa nak ini mangsa? Baru buka. Cepat buka. Unboxing ais krim durian. Oh, dia lengkap. Tak ada hadiah dalam tu. Tak. Aku tak nak. Bajet ada. Okay. Let's see. Or, ada apa? Sudu kayu, plastik. Plastik. Okay, dia tak mesra penyu. It's so ironic. Sudu pakai rice. Saya beli rice tu. Tapi nasiblah dia tak hancur mesin. Macam habis sampai. Kuningnya. Cuba tengok bahan-bahan dia, adakah dia letak kunyit? Kunyit tak kuning macam ni. Tak ada. Okay, apa bau? Ada bau durian. Ada. Eh, tak ada apa lagi dah. Okay, somebody, engkau lah. Sebab engkau sebelah aku je. Okay, mari cuba. Oh, kau nak ada proses dari awal ke? Tak apalah. Tak apalah. Aku kena ada semangat hidup baru. Semangat menikmati hidup. Okay. Daddy, go for it. How is it? Rasa macam durian. Memang betul-betul macam durian lah. Dibekukan. Manis? Betul-betul pes durian dia. Ambil satu. Macam scoop. Durian tu dibekukan. Durian tu dibekukan. Telan. Tapi tak creamy enough. Tak creamy enough. Sebab ada banyak ais. Terlalu banyak ais. Okay. Level kemanisan? 7. 7 out of 10. Rasa macam makan durian. Rasa macam durian. So apa yang boleh lebih baik dia letak susu dalam tu? Okay dah. Don't we have susu? Rasa cream. Kenapa aku tak bawa apa? Sugar, palm kernel, olive, milk solids. Oh tak ada. Syrup. Ooh. Dia lebih okay. Sedap lah daripada ice cream durian biasa. Ice cream durian biasa? Lebih rasa durian. Seperti? Rival? Celempuk. Okay, so alright. Overall, to the scale of 10, life kenikmatan hidup daripada ais krim ni adalah? Out of 10. Berapa? 7. 8. 7. Berapa? 7. Apa yang same? Sebab dia macam sama je dengan ais krim biasa. Cuma dia lebih. Aku tanya nombor. Apa kau jawab? 7. Dia 8. Kau dia 7. Macam mana? Berapa? 8. Apa yang dua tak suka tu? Sebab dia kurang creamy je. Adam is calling me, so I have to pick up this.